tempat, selepas tempat ranau, selepas ranau tawau. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya juga berhajat untuk bercakap beberapa minit dalam membahaskan rang undang-undang ini, dan kalau terlebih saya harap Tan Sri Yang Dipertua sanggup memberi masa, dan saya berhutang masa kerana kredit standing saya agak baik, Tan Sri Yang Dipertua, untuk memohon pinjaman beberapa minit. Ya, boleh saya panjangkan, tapi teman-teman di belakang itu tidak chance lagi lah. Tan Sri Yang Dipertua, rang undang-undang agensi pelaporan kredit 2009. Soalan teknikal saya, kenapa 2009? Mungkin peraturan Dewan ialah kerana bacaan pertama 2009. Tetapi andainya macam rang undang-undang GST, kalau tahun ini tak bentang untuk bacaan kedua, tahun depan tak bentang kerana tak berani bentang, tahun 2012 tak berani bentang, 2013 kita jadi kerajaan baru kita bentang, takkan nak kata rang undang-undang GST 2009 juga. Jadi ini saya rasa perlu diberi perhatian dalam prosedur parlimen kita, supaya rang undang-undang itu hanya diberikan tarikh tahunnya pada tahun yang ianya akhirnya diluluskan oleh Dewan Parlimen kita ini, Tan Sri Yang Dipertua. Tan Sri Yang Dipertua, saya menghormati pandangan yang berhormat yang berucap sebelum ini, dan kebanyakan pandangan dan hujah mereka saya kira baik, dan saya berhajat untuk tidak mengulangi hujah-hujah mereka itu. Saya menyokong pandangan daripada putatan tentang masalah-masalah yang dihadapi oleh serangan oleh orang yang atau kumpulan yang dipanggil Along. Walaupun saya tak nampak bagaimana rang undang-undang ini apabila diluluskan dapat menyelesaikan masalah Along itu, yang mana ianya sudah tentu Along tidak akan menggunakan khidmat syarikat agensi pelaburan kredit ini untuk mereka menjalankan kerja mereka. Saya mungkin ingin bermula dengan menyokong pandangan yang berhormat Bacuk Tan Sri Yang Dipertua, yang mengatakan bahawa isu yang kita bincang ini ialah isu pinjaman, yang mana kita semuanya harus diingatkan bagaimana yang berhormat Bacuk ingatkan tadi tentang risiko masalah dan hubungan hutang itu dengan kedudukan kita di alam ini dan juga setelah kematian kita. Oleh sebab itu saya ingin juga tidak dapat tidak menyentuh apa yang dinyatakan oleh Bank Dunia dalam kenyataan mereka semalam, Tan Sri Yang Dipertua, yang memberi amaran dengan izin, World Bank warns of rising debt burden without reform, yang merujuk kepada cabaran yang dihadapi oleh negara kita Malaysia ini akibat daripada hutang negara yang amat tinggi dan terus meningkat. Malah Bank Dunia dalam memberi ramalan pembangunan ekonomi yang tinggi untuk tahun ini, iaitu dijangkakan mungkin sehingga 5.7%, di masa yang sama memberi amaran bahawa kenaikan ekonomi negara mungkin akan menurun di tahun selepasnya sehingga serendah 4.2%, kata Bank Dunia ini, jika kita tidak khususnya mengadakan perubahan besar, reformasi besar dalam bidang ekonomi negara yang khususnya merujuk kepada pinjaman-pinjaman yang amat tinggi yang diamalkan oleh negara kita melalui bajet-bajet defisit yang berterusan sehingga berbelas-belas tahun. Jadi kalau sebagaimana yang berhormat Bacuk sebutkan tadi, hutang individu ini suatu beban yang cukup tinggi dan sebagainya, maka kalau hutang ini hutang negara, maka kita semuanya menanggung hutang sebagaimana kita adalah warga negara, rakyat negara ini. Tan Sri Yang Dipertua, kita mengambil berat hasrat kerajaan untuk mewujudkan undang-undang ini. Dan sebagaimana Yang Berhormat Lembah Pantai sebutkan tadi, kita keseluruhannya berhajat untuk menyokong rang undang-undang ini. Dan yang kita lihat ialah bahawa Tan Sri Yang Dipertua, di Amerika Syarikat dalam tahun 1971 lagi, Kongres Amerika Syarikat sudah pun meluluskan apa yang mereka sebut sebagai Fair Credit Reporting Act, yang persamaannya besar dengan rang undang-undang ini, bermakna 40 tahun yang lalu
Amerika Syarikat, Kongres mereka sudah meluluskan rang undang-undang seperti yang kita akan luluskan 40 tahun kemudian daripada mereka. Mungkin tak ada konsultan perunding-perunding masa itu menasihatkan Malaysia untuk ikut cara Amerika Syarikat. Sekarang ini sudah ada perunding-perunding yang banyak dan kita cepat, malah kita mendahului Amerika Syarikat pun dalam menyerang Iran, Tan Sri Yang Pertua, akhir-akhir ini dalam perniagaan kita dalam soal minyak dan gas dengan Iran. Tapi dalam kes ini kita terlewat. Amerika Syarikat tahun 71 telah luluskan Fair Credit Reporting Act. Tahun 2003 diperbaiki lagi dengan meluluskan rang undang-undang Fair and Accurate Credit Transactions Act 2003. Bermakna mungkin kita perlu belajar lagi daripada amalan-amalan Amerika Syarikat yang boleh kita pelajari, yang boleh kita ikuti. Ini Tan Sri Yang Dipertua, kerana di Amerika Syarikat, dan mungkin ini berlaku juga dalam negara kita, didapati apabila mereka membuat kajian dalam tahun 2004, mereka dapati walaupun undang-undang sudah ada dalam tahun 1971, 2003 lagi, tapi dibuat kajian selidikan dalam tahun 2004, didapati dengan izin nearly tadi 200 credit reports and found that 79% of them contain mistakes. Maknanya laporan-laporan daripada agensi pelaporan kredit di Amerika Syarikat ini apabila dikaji oleh satu badan NGO yang bernama Public Interest Research Group dalam tahun 2004, mengandungi dari maklumat-maklumat mereka itu 79%, 80% lah, 4/5 daripada maklumat daripada kredit, daripada agensi pelaburan kredit di Amerika tahun 2004 itu mengandungi kesilapan-kesilapan. Jadi harapan saya kepada kementerian ialah dengan kita meluluskan rang undang-undang ini, harap janganlah kita mengalami masalah yang sama. Janganlah oleh kerana masalah seperti mana yang dilaporkan dalam kes Amerika Syarikat ini, peminjam-peminjam teraniaya kerana mereka ditolak daripada memperolehi pinjaman hasil daripada maklumat yang salah, sebagaimana Yang Berhormat Putatan sendiri mengalami dalam negara kita dalam kes beliau yang khusus dan tertentu itu. Jadi harapan kita ialah bahawa kerajaan dengan kuasa yang ada, dengan pengawalan yang ada, dengan pegawai-pegawai dan penguatkuasaan yang ada pada mereka, tidak mengulangi kesilapan yang dialami oleh negara-negara lain yang mempunyai undang-undang yang terlebih awal daripada kita, supaya peminjam-peminjam, bakal-bakal peminjam tidak mengalami masalah dalam urusan mereka untuk memohon pinjaman. Tan Sri Yang Pertua.